Ken. Super tai. Banyak sikit lah yang kedekut. Air je. Banyak minyak. Mesti akan dicair. Dia cair, dah cair kan? Ambil sikit macam ni. Nampak ni kotor kan? So, kita sental dia bagi bersih. Yang ni dah bersih dah tadi. Yang tu kita cari yang kotor. Sental, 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 sental. Macam kita basuh pinggan. Ada buih sikit. Nanti korang lak. Macam hasil dia? Terus. Dah.